That's why I'm scared. Okay. Campak pun tak apa. There's another one. Buka tingkap, buka tingkap. Tingkap mana pun. That's the sound. Tingkap besar, tingkap besar. Tingkap tingkap kecil. Tingkap mana bah? Kosong-kosong. Nanti kan lah, ikan masuk. Masuk. Oh my gosh. The sound. The sound. Abah hati-hati, tuan lah nak ambil dah tu. Abah tahu. Puala teti. Buang kat bawah sikit lah. Chariot progressive. Diri depan ni letak kat gambar. Tak tahu. Nak kat tepi. Sikit.